Bismillahirrahmanirrahim. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam, tahiyyatan tayyibatan mubarakatan min 'indillahi tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi idha'atikum, idha'ati Ma'hadul Wa'y al-Islami al-Malizi IKIN FM. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil Arabiyah, Puan Mona Jasman, seterusnya sidang pendengar IKIM yang dirahmati Allah sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rushdi alias akan dibantu oleh seorang pelajar saya, Zahra, untuk sesi yang seterusnya insya Allah. Untuk sesi ini saya akan melakukan latih tubi menggunakan istifham, iaitu kata soalan, dengan mengulang semula perkataan yang telah digunakan pada sesi yang lepas. Pada hari ini, kita akan menggunakan soalan daripada perkataan ayyu. Ayyu maknanya yang mana satukah. Yang akan saya sertakan dengan penggunaan fi'il mudhari, iaitu perbuatan yang sedang atau akan berlaku. Zahra akan bertanya kepada saya menggunakan perkataan ayyu, maknanya yang mana satukah. Tafadhali ya Zahra. Ayyuhuma takhtaru ya ustaz, al-akhdar atau al-asfar? Ma makna ayyuhuma? Yang mana satukah antara keduanya? Takhtaru. Ma makna takhtaru? Awak pilih. Al-akhdar. Ma makna al-akhdar? Hijau. Hijau. Au. Ma makna au? Atau. Al-asfar. Kuning. Naam. Is'alini maratan ukhra ya Zahra. Ayyuhuma takhtaru ya ustaz, al-akhdar atau al-asfar? Akhtaru al-akhdar. Ma makna akhtaru? Saya pilih. Naam. Al-akhdar. Hijau. Naam. Isalini maratan ukhra ya Zahra. Ayyuhuma takhtaru ya ustaz, al-akhdar atau al-asfar? Akhtaru al-akhdar. Thumma as-su'al as-thani. Ayyu hadiyatin tuhibbu ya ustaz, al-kitab atau al-lu'bah? Ma makna ayyu hadiyatin? Yang mana satukah hadiah? Tuhibbu. Yang awak suka. Naam. Al-kitab awil lu'bah. Ma makna al-kitab? Buku. Aw? Atau. Al-lu'bah. Permainan. Naam. Is'alini maratan ukhra ya Zahra. Ayyu hadiyatin tuhibbu ya ustaz, al-kitab aw al-lu'bah? Uhibbu al-kitab. Ma makna uhibbu? Saya suka. Al-kitab. Buku. Naam. Is'alini maratan ukhra. Ayyu hadiyatin tuhibbu ya ustaz, al-kitab aw al-lu'bah? Uhibbu al-kitab. Thumma as-su'al الثالث. أي مكان تفضل يا أستاذ، الشاطئ أو الغابة؟ ما معنى أي مكان؟ yang mana satukah tempat؟ نعم. تفضل. ما معنى تفضل يا زهرة؟ yang awak lebih suka. نعم. الشاطئ. ما معنى الشاطئ؟ pantai. Aw al-ghabah. Ma makna aw? Atau. Al-ghabah. Hutan. Naam. Is'alini maratan ukhra. Ayyu makanin
تفضل يا أستاذ الشاطئ أو الغابة؟ أفضل الشاطئ. ما معنى أفضل؟ saya lebih suka. الشاطئ ما معنى الشاطئة؟ pantai. نعم. مرة أخرى اسأليني يا زهرة. أي مكان تفضل يا أستاذ الشاطئ أو الغابة؟ أفضل الشاطئ. Kemudian saya akan mengulang soalan yang sama kepada زهرة. السؤال الأول أيهما تختارين؟ ما معناه يا زهرة؟ Yang mana satukah antara keduanya? نعم. أيهما تختارين يا زهرة؟ الأخضر أو الأصفر؟ أختار الأصفر. ما معنى أختار الأصفر؟ saya pilih kuning. نعم. أسألك مرة أخرى أيهما تختارين يا زهرة؟ الأخضر أو الأصفر؟ أختار الأصفر. ثم السؤال الثاني أي هدية تحبين؟ ما معنى أي هدية؟ Yang mana satukah hadiah? تحبين. Yang awak suka. نعم. أي هدية تحبين يا زهرة؟ الكتاب أو اللعبة؟ أحب اللعبة. ما معنى أحب اللعبة؟ saya suka permainan. نعم. أسألك مرة أخرى أي هدية تحبين يا زهراء؟ الكتاب أو اللعبة؟ أحب اللعبة. ثم السؤال الثالث أي مكان تفضلين؟ ما معنى أي مكان؟ Yang mana satukah tempat? تفضلين. Yang awak lebih suka. نعم. الشاطئ أو الغابة؟ ما معناه؟ pantai atau hutan. نعم. أي مكان تفضلين يا زهرة؟ الشاطئ أو الغابة؟ أفضل الغابة. ما معنى أفضل الغابة؟ saya lebih suka hutan. نعم. أسألك مرة أخرى أي مكان تفضلين يا زهرة؟ الشاطئ أو الغابة؟ أفضل الغابة. بارك الله فيكم. بهذا انتهى وقت البرنامج ونترككم في رعاية الله تبارك وتعالى وإلى اللقاء. Untuk cadangan dan pandangan sila emailkan kepada arab@ikimfm.my. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.